Dan juga sebagai orang yang bertanggungjawab di bahagian ni dan juga tu arahan kepada pihak di bahagian pihak Gamdo, seluruh negara dan juga mengikut di bahagian pihak ibu kota sendiri Bakok, ia ada satu arahan mengenai pada 24 Jam letakkan war room untuk persiapan. Katanya dalam 58 wilayah bagi seluruh negara Thai kita ni ada hujan dan juga ribut, mari dan juga ada tanah gelosor, angin kencang. Lalu tu dari bahagian pusat urus di bahagian meteorologi ni dan juga di bahagian bertanggungjawab katanya di bahagian Sapayakon, Kelumsai Pihakon dan juga mengikut di bahagian pihak pejabat pertanian koperasi dan juga di bahagian jabatan urus air dan juga di bahagian pihak ampang atau keran ni, dam ni. Buat persiapan supaya kita nak sediakan alat-alat jentera semasa taufan kaciki masuk ke negara Thai. Lalu tu dari bahagian pihak Encik Pung Tambui Cia-Cia dan sebagai Timbalan Perdana Menteri dan sebagai Menteri Sementara. Jabatan Menteri Perdana Menteri Sementara ni dan juga dia ada bagi 70 wilayah lagi. Ada tambah pula tu jadi 70 wilayah dan juga ibu kota Bakok. Maka hal ini penting sekali kerana bimbang takutnya ada banjir kilat. Apa tu air banjir. Nam tuam caplan dan juga air bukit tu. Kalau kata lebih-lebih lah kawasan pinggir, kaki bukit, takut ada tanah gelosor dan juga penduduk-penduduk di tepi sungai. Kena ingat pada hal ni.